Saya Khairi Fitri di BANews. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita hari ini. Bekas Naib Presiden UMNO, Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein menafikan dakwaan bahawa beliau merancang pertemuan di antara ahli Parlimen Pembangkang bersama Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Azmin Ali di Putrajaya pada Isnin. Menerusi laman Twitternya, Hishamuddin mengulas kenyataan ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Lokman Nur Adam untuk membuat laporan dengan lembaga disiplin selepas berita pertemuan itu tersebar. Pada malam Isnin, sekurang-kurangnya 22 ahli Parlimen BN dan 5 daripada PKR dilaporkan berada di kediaman rasmi Azmin di Presiden 10 Putrajaya. Lokman mendakwa Hishamuddin sebelum ini bertindak sebagai orang tengah untuk membawa masuk ahli Parlimen UMNO bagi menyertai Bersatu yang dipimpin Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sementara itu, Pengerusi Lembaga Disiplin UMNO Muhammad Apandi Ali dalam kenyataan tanya berkata, lembaga disiplin akan segera mengambil tindakan dengan menyiasat perkara itu mengikut prosedur sedia ada dan membuat keputusan yang sewajarnya. Saya Khairi Fitri di BANews. Untuk sebarang berita dan info yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.